شؤون الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا حول ولا قوة حسبنا الله ونعم الوكيل. Ayat berapa ni? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تفعلون والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن قل يا أهل الكتاب لما تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul ya ahlal kitab, wahai ahli kitab, atau arahkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kul, katakan wahai rasul yang paling sempurna kepada orang-orang yang mengingkari syariat Islam. Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab. Kalau kita wahai ulama-ulama, ya, mana orang yang menguasai ilmu kitab, ulama. Kalau belah Indonesia dia panggil apa? Ya, kalau belah dia panggil baba. Belah petani panggil baba, bab pintu ilmu. Wahai ahli kitab yang mengaku beriman kepada keesaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, lima takfuruna bi ayatillah. Mengapa kamu terus-menerus mengingkari ayat-ayat Allah yang menunjukkan pada keesaan Allah yang diturunkan kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam dan datang dari sisinya dengan membawa ajaran tauhid zat supaya dia menjadi utusan bagi semua umat manusia dan menjadi rahmat bagi semesta alam. Kenapa kamu kufurkan? Ya, itu di antara di golongan Kristian atau dikenali dengan golongan Nasara yang mengiktikadkan bahawasanya Isa itu adalah anak kepada Tuhan, Maryam tu jadi ada 3 ulat Tuhan. Itu semua makna iktikad yang sesat daripada ajaran yang sebenar daripada Allah Ta'ala. Qul huwallahu ahad, kata Allah itu tunggal, bukan berbilang. Bila berbilang dia akan beri makna batal makna ketuhanan. Makna ketuhanan mesti semua benda terikat dengan dia. Bila dah berbilang Tuhan dah tak ada makna ni, habis. Makna ni akan batal. Kalau 2 Tuhan, satu jadi langit, satu jadi bumi. Yang jadi langit bumi tak buat. Kalau jadi bumi pula langit terlepas, dia tak buat. Jadi bila ada benda terlepas, maka itu bukan Tuhan. Tuhan maknanya terikat semua perkara kepada dia. Maka untuk itu mesti dia tunggal, dia tidak boleh bilang.
Kalau bilang dia batal makna ketuhanan. Kalau batal makna ketuhanan, tidak ada Tuhan, maka itu mustahil. Macam mana boleh duduk alam? Bawa kepada alam ni takkan ada, sebab dia pencipta yang sebenar. Jadi oleh kerana itu Allah Ahad, tunggal. Ya, Allah Ta'ala yang bersifat dengan ketunggalan, maha suci daripada berbilang-bilang Tuhan. Jadi Allah tanya, lima takfuruna bi ayatillahi, ahli kitab, kenapa engkau kafir dengan ayat-ayat Allah? Kufur sifat orang tu kafir, kalau ramai dipanggil kafir. Ya, kenapa kamu ingkar, kamu tidak mentauhidkan Allah Ta'ala? Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Dia telah beri inzar. Dan kamu tidak takut akan kemarahan dan murka Allah Ta'ala, padahal Allahu syahid, Allah maha menyaksikan, iaitu melihat, ya, langsung, ala ma ta'malun, apa saja yang kamu kerjakan, barang yang kamu lakukan, tindakan yang kamu laksanakan, terutama dalam masalah akidah. Iaitulah mereka berkeras, berdegil dengan kejahilan dan kebodohan mereka. Walaupun mereka ada kitab, sengaja jahat mereka tadi dengan membuat akidah, etikad yang tak betul. Ya Allah, yakni mengingkari sombong, menyimpangkan dan menyembunyikan kebenaran. Itu semua golongan yang diteguh, dikritik oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran secara berterusan sampai dibaca Quran hari kiamat. Ya. Kemudian waqul ya ahlul kitab, katakan wahai ahli kitab yang mengaku mengikuti kitab-kitab dan utusan-utusan yang diturunkan daripada sisi Allah Ta'ala. Kenapa pula tadi, wahai ahli kitab, kenapa kamu tak beriman? Ya ahli kitab, lima takfur, kenapa kamu kufur dengan ayat-ayat Allah Ta'ala yang diturunkan khususnya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam? Kemudian yang ini pula, wahai ahli kitab, kenapa kamu menghalang, menjadi pengacau, perosak, ya? Mengapa kamu mengikuti ahli kitab, utusan yang turunkan oleh Allah Ta'ala? Lima tasuddu, kenapa kamu menghalang? Ya, mengapa kamu terus-menerus menghalang, menyekat, ya, memalingkan manusia ini an sabilillah, daripada jalan Allah Ta'ala, yakni al-Islam, itu agama Islam yang merupakan jalan yang lurus menuju kemurnian tauhid. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'un subula fatafarraqa bikum an sabil. Wa anna hadha sirati mustaqim, dan ini jalanku yang lurus, mana al-Islam, ya. Fattabi'u, maka wajib sekalian kamu menuruti, mengikut. Wala tattabi'un subulah, dan jangan kamu ikut akan pahaman-pahaman jalan-jalan yang lain. Dibawa kalimah jamak subul. La tattabi'un subul, ya, fatafarraqa bikum an sabili, maka kamu akan porak-peranda. Punca porak-peranda, manusia bersengketa, berpecah sebab adanya golongan yang tidak mahu tunduk kepada perintah Allah. Ya, tapi golongan munafik dia pusing, yang nak bawa agama Islam pula dicopnya sebagai pemecah dan sebagainya. Ya, sebab mereka ni tak ikut Al-Quran, itulah jadi otak mereka menjadi keliru. Pemecah belah masyarakat bukan orang Islam, pemecah belah masyarakat orang yang tak mahu pada Islam. Tuan, sebab Islam ni dia membawa semua ajaran yang lengkap, ya, membawa keselamatan dunia dan akhirat, sehingga orang yang duduk dalam kepimpinan negara Islam dulu, orang kafir, dia seronok daripada hidup dalam negara di sini. Badan Islam dia adil, walaupun pada orang yang bukan Islam dia ada maknanya peruntukan, ya, keadilan Islam kepada sama rata kepada orang yang bukan Islam. Tapi bukan dipaham sama rata tu kita ikut agama dia, tersembah dia sehari, dia sembah, bukan begitu. Itu rosak sebab akidah,
tidak ada tolak ansur dalam akidah. Ini dalam bab yang lain, kepentingan kehidupan dan seumpamanya, Islam tidak maknanya membenarkan kita melakukan kezaliman pada bukan tempatnya. Allah. Dia buat kafir tu banyak bagi. Ada kafir harbi yang kena perang, macam Amerika semua tu kafir harbi tu. Yahudi yang ada sekarang ni semua tu yang tamak Islam atau dunia tahu ya, itu kafir harbi dan dilaknat oleh Ta'ala. Tapi ada sana kafir zimmi, dia kafir tapi dia zimmi. Dia duduk dalam negara Islam, dia tak kacau umat Islam, dia berniaga untuk dia, dan dia tidak masuk urusan politik. Kalau ikut tafsiran daripada ulama besar Syekh Ahmad, mana orang kafir duduk dalam negara Islam dan dia tidak bercadang untuk mengambil walaupun sejengkal bumi orang Islam. Kalau dia ada hasrat mengambil, itu bukan kafir zimmi lagi, itu harbi. Dan ya, dia bercadang, ada jalan macam mana nak ambil, lepas tu dia ambil satu dia ambil, itu kafir yang nak merampas lagi. Orang kafir dibenarkan duduk negara Islam, tapi dia kena jaga, dia jangan nak berkuasa, dia kena ikut. Dan kita jamin tidak ada kezaliman untuk dia. Islam tidak membuat kezaliman atau mana. Sehingga Nabi memberikan pengakuan, man azza zimmiyan faqad azan. Siapa menyakiti kafir zimmi seolah menyakiti aku. Ini maknanya jaminan daripada Rasulullah dalam negara Islam. Kita tak boleh maknanya mengkhianati mereka, dan kita berikan kebebasan kepada agama dia. Bukan makna kita setuju dengan agama dia, kita jaga. Kalau setuju reda kufur, habis kufuran tu. Marida bil kufri kufran, arida bil kufri kufrun, arida bil maksiati maksiatun. Reda dengan maksiat maksiat, reda dengan kufur jadi kufur. Cuma peruntukan sebagai duduk di atas dasar ayat la ikraha fid din. Tidak ada paksaan. Orang kafir itu tak boleh paksa masuk Islam. Ya? Kita tunjuk kebaikan Islam, kita tak boleh paksa masuk Islam. Tak masuk kita cut kepala dia. Ya? Jadi kita diberikan kebebasan, bukan makna reda. Jaga-jaga tu. Ada kepada kebebasan, mak kita pun reda agama dia. Reda agama dia terbalik, akidah murtad, na'udzubillah. Mengapa kamu terus-menerus menghalang-halangi, memalingkan ansabilillah daripada jalan Allah Ta'ala, yakni al-Islam, agama Islam yang merupakan jalan yang lurus. Islam jalan yang lurus, tegak, dia tak ada bengkak-bengkok, ya, kepada kemurnian tauhid terutama. Ya, dia bersih dari sudut tauhid. Dia tidak ada melakukan unsur syirik kepada Allah Ta'ala. Siapa dia yang mereka halang ni, golongan munafik halang ni? Man amana, mereka yang beriman, yang tunduk dan patuh. Ya. Jadi jangan kamu halang orang di penjalan Allah, mereka yang beriman. Sebab apa dihalang? Tabghunaha iwaja wa antum syuhada. Ya, kamu memang menghendaki ayat-ayat ini menjadi bengkok. Tabghunaha ya iwaja, nak menjadikan agama itu bengkok. Maknanya dia nak mengadakan penyelewengan, penipuan dalam agama. Siapa yang laku tu? Orang ahli agama, ulama-ulama yang jiwa mereka tadi ada penyakit, tidak ikhlas kepada Ta'ala. Macam golongan senarai, golongan munafik, sifat dia khas tersebut, saddu an sabilillah. Buka dalam surah Munafikun, dalam tu dijelaskan di antara sifat orang munafik apa? Fasaddu an sabilillah, mereka menyekat manusia daripada agama Allah Ta'ala, menyekat manusia daripada memahami agama Allah, menyekat manusia daripada beramal melaksanakan hukum Allah dan seterusnya. Itu maknanya mereka menyekat. Itu perangai munafik. Sebab dia tak yakin dengan Islam, tempat dia besok kalau tak bertobat balik, tak mengucap asfalidar kiminan nar, bawah ke neraka di tempat dia. Na'udzubillah. Dan kamu memang mendaki ayat-ayat itu menjadi bengkok, jahat dia. Keadaanmu mencari adanya kebengkokan, penyimpangan dan kelemahan, sehingga keyakinan orang-orang Islam lemah, ya, pandangan agama mereka goyah. Jadi goyang seperti yang terjadi pada zaman kita sekarang, ya, zaman pengarang ni tadi.
Apatah zaman kita lagi teruk ujung macam-macam. Wa antum syuhada, dan padahal antum kamu menyaksikan, yakni mengetahui melalui kitab-kitabmu yang turun dari sisi Allah SWT. Ya, bukan mana kitab yang dibawa mana orang-orang yang dah dibaiki, diubah sesuai tu kan. Dan mengetahui melalui kitab-kitabmu yang turun dari maknanya sisi Allah SWT. Bukan muncul agama Islam, ya, bahawa akan muncul dalam kitab-kitab mereka, Taurat, Injil, semua dia menyatakan akan adanya kemunculan Islam serta tunggul, ya, ajarannya terunggul dan penganutnya. Namun kamu malah mengubah kitab itu, diubah ni kitab, dan mengingkari dengan keras kepala dan sombong. Yang orang sombong dia lah, dia tak boleh ditegur, tak boleh dikata apa, ya, pulang sombong. Orang yang tawaduk lainnya mendadi. Dan janganlah kamu melupakan murka dan pembalasan Allah Ta'ala. Ingat bahawa kemurkaan itu amat besar. Kutukan, ya, murka Tuhan amat bahaya, amat besar. Kalau kena habis doa. Kerana tidaklah Allah Ta'ala itu mengetahui segala tadi. Dan janganlah kamu melupakan murka dan pembalasan Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Dan tidaklah Ta'ala itu mengetahui apa terjemah dia sedap ni. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Dan tidaklah Ta'ala itu bighafilin, mana lalai, amma ta'malun, daripada barang yang kamu laksanakan, kamu kerjakan, kamu buat. Itu makna dia. Mana perbuatan kita tidak terlepas dari ilmu Allah. Dia terjemah sini apa? Dan janganlah kamu melupakan murka dan pembalasan Allah, kerana tidaklah Allah mengetahui. Tak sedap bunyi ni. Tu apa kata? Tidaklah Allah Ta'ala yang mengetahui segala rahsia. Tu. Mana tidaklah Ta'ala, sifat Allah Ta'ala apa? Yang mengetahui. Bukan mana tidaklah Allah Ta'ala yang mengetahui kan. Mana tidaklah Allah yang mengetahui segala rahsia dan hal tersembunyi, lupa dia pada apa yang kalian kerjakan. Itu maksudnya. Kalau sekali baca kan dia kata Allah tak lupa pula. Tidak Allah Ta'ala yang mengetahui. Itu tak boleh tu. Kalau kita kata tidak Allah Ta'ala mengetahui, orang tak tahu tu. Wasa' akidah. Mana tidak Allah Ta'ala yang mengetahui. Yang tu sifat kita Allah. Tidaklah Allah yang mengetahui segala rahsia dan hal tersembunyi, itu lupa. Tuan, apa yang kalian kerjakan, mana apa semua yang lakukan, semua dalam ilmu Allah Ta'ala. Cukup untuk mendidik jiwa insan. Bila dia perasan Allah Ta'ala tu, maknanya mengetahui bahawa dia pun jangan lalai. Jangan kita buat tak perasan dengan Tuhan. Itu maksudnya. Jangan lupa. Jangan buat-buat tak perasan dengan Tuhan. Jangan berani-berani nak lupakan Tuhan. Itu maksudnya. Allah Ta'ala tak lupa apa yang kamu kerjakan, yakni tindakan menyerupakan, sikap keras kepala, menyimpang dan mengubah. Atau kepala-kepala Yahudi punya, ya, Yahudi Nasara itu kerja dia mengubah Al-Quran, menyimpang dari jalan yang sebenar daripada Islam. Ya, keras kepala, tak boleh ditegur. Ya, semua sifat-sifat yang kotor. Kemudian setelah Allah Ta'ala mencela orang-orang kafir yang bermaksud menyesatkan orang-orang beriman. Orang kafir itu kerja dia rancang setiap masa macam mana nak rosakkan, cara licik, cara halus, macam-macam, cara kasar, semua dia. Kemudian Allah Ta'ala mengingatkan orang-orang yang beriman untuk tidak bergaul dengan mereka.
Ya, jangan kita bergaul dengan mereka, tidak dibenarkan, yang membawa kepada kerosakan. Pergaulan yang membawa kerosakan itu tak dibenarkan. Tengok sini tegur. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, labbaik wa sa'daik. Utamakanlah keimanan dengan tidak bergaul, berteman dan menjalin cinta kasih dengan orang-orang kafir. Maka sifat ni ada kan, takut dia terbalik. Yang terbalik tu banyak ni. Akhirnya sampai kasih bercinta dengan kafir, dia pun jadi kafir. Wala'iyazillah. Sebab apa? In tuti'u fariqan minal ladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafir. Itu bahaya. Jika kamu mengikuti sebagian daripada orang-orang yang diberikan kitab dengan sikap tunduk, dengan maksud mentaati dan patuh pada mereka, sedangkan mereka, tindakan mereka bercanggah dengan Allah Ta'ala, mereka akan memurtadkan, mengembalikan kamu secara total. Maknanya dengan sebab dia berkawan dengan golongan-golongan yang anti pada Islam, yang merancang jahat, akhirnya dia pun jadi Islam kepala. Dah banyak zaman sekarang pun menambah-nambah yang jadi orang bagi jadi barwa kepada kafir, laknatullah. Dia pula jadi tali barut macam-macam, mengaku Islam, ya, bila nak buat Islam dia yang menghalang, dia yang mutabalik dan macam-macam. Ini Allah Ta'ala jelas sebut. Allah Ta'ala beri amaran kepada orang yang masih beriman, ya, in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitab. Jika kamu mengikuti taat kepada orang ahli kitab, yang ada kitab di tangan mereka, sebab tak beriman dengan Nabi akhir zaman, dengan sikap tunduk, dengan maksud mentaati dan patuh pada mereka, ya, jawab dia apa? Yaruddukum, mereka akan memutadkan, mengembalikan kamu kepada total, ya, ba'da imanikum, setelah kamu beriman dengan bertauhid, kafirin, menjadi orang kafir, yang musyrik sebagaimana kalian pada masa jahiliyah dulu. Dia pusing balik, so jadi asal balik jadi kufur dengan Allah Ta'ala. Itu kerja jahat yang sentiasa dilakukan oleh musuh Islam. Itu dia. Di ayat ini diturunkan kepada sekelompok kabilah Aus dan Khazraj yang sedang berkumpul, berbincang-bincang dan menyanyi-nyanyi. Itu dia style. Dan kemudian Syas Ibn Qais, itu orang Yahudi, melintasi kelompok tersebut, lalu dia merasa jengkel atas keakraban kelompok tersebut. Ada ini. Kemudian dia mengutus seorang pemuda Yahudi untuk menyusup ke dalam kelompok tersebut demi mempengaruhi keadaan menjadi tidak baik. Ya, ada dia kalau masuk Yahudi memang rosak, ada ini. Pegangan dia, Yahudi ni tak perlu ramai, dia nak kualiti. Walau sikit orang dia kata orang dia paling hebat, yang lain dia tarap macam binatang, tak ada harga langsung. Jahat perangan dia. Allah. Kemenangan saat itu ada di pihak Aus, ya. Kemudian penyusupan itu besar-besar terjadi. Mereka saling membanggakan diri, langsung tersinggung, marah dan teriak-riak. Akhirnya menghunuskan pedang. Tiba-tiba datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat untuk menengahi kedua pihak yang sedang bersitegang, sedang bertegangan berlawan. Rasulullah SAW berkata, apakah kalian ingin dianggap jahiliyah? Ini pegangan jahiliyah, bergaduh untuk pasal. Sementara aku berada di tengah kalian, aku berada dengan kamu sekarang. Kerana Allah SWT telah memuliakan kalian dengan Islam, iman, tauhid, yang menghilangkan semua bentuk permusuhan. Tak ada muliakan. Mereka lantas menyadari bahawa permusuhan-permusuhan itu adalah rayaan setan dan tipu daya dari musuh mereka. Kemudian mereka lalu menjatuhkan pedang.
meminta ampun, berpelukan, dan ya kembali saling mencintai, lalu pergi bersama Rasulullah SAW. Yang hebat tak hebat Rasulullah SAW. Ya, Allah Ta'ala berikan semua tergerak dia Ta'ala. Makna Islam ni bersifat menyelesaikan, bukan sifat dia apa, ya, membakar maknanya kemarahan supaya lebih dahsyat. Dalam hadis pun Nabi kata, la tatamannau liqa'al adu fa iza laqitumuhum fasbutu. Kamu jangan berangan-angan, bercadang-cadang nak bertemu dengan musuh. Dah lama tak perang ni kan, tangan dah gatal ni, bila lagi ni nak tebas kepala dia kan, tak payah. Ya, Rasulullah tak suruh itu. Tapi fa iza laqitumuhum fasbutu, kalau dah bertembung jangan lari. Ya, Islam menciptakan keamanan, tapi di sana Islam suruh menegakkan akan syariat. Tapi kalau ada orang yang menghalang, bermakna kita kena pertahankan agama Allah walaupun nyawa sekali, itu kaedah dia. Ya, nak berperang tak tentu pasal tu tak disuruh, tapi mengawal Islam sampai berperang itu diarah. Dulu benda yang kena faham ini. Mempertahankan Islam sampai berperang, nyawa habis pun tak apa. Tetapi tak basah-basah nak suruh perang atau berhenti-henti nak perang, tak ada apa-apa. Ya, itu tak disuruh. Islam mencintai keamanan. Sebab Nabi kata la tatamannau liqa'al adu. Kamu jangan bercalang-calang nak jumpa musuh, tapi kalau jumpa jangan lari. Itu maknanya. Itu cantik ajaran Islam yang cukup sederhana. Tidak ada maknanya unsur keganasan dan seumpama sebagaimana yang dilabelkan oleh Tan Sri Abu Lahab, dengan Datuk Sri Abu Jahal. Dia labelkan, Muhammad ni pemecah belah masyarakat. Bosak dia kata. Rasulullah, Aus dan Khazraj ni berpuluh tahun berperang, ribu nyawa mati, satu ideologi pun tak boleh menyatukan, kecuali Rasulullah datang kembali dan disatukan, jadi macam seolah boleh mewarisi di awal Islam, sehingga turun ayat iris membatalkan hukum. Ya, makna pusaka daripada nasab saja. Maknanya apa? Hebat Rasulullah cantumkan mereka dengan Islam. Selama tu tak, dia bergaduh dan kejap dia perang, kejap dia tala dia, begitulah seterusnya. Jadi maknanya dengan satu cara saja, innan dina indallah al-Islam. Islam saja menyelesaikan segala-galanya. Habis. Kemudian Allah Ta'ala tanya, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah fikum rasuluh. Ini ayat akan datang menekan golongan-golongan Yahudi. Kenapa kau kufur dengan Tuhan? Ada ayat Tuhan dah ada, Rasul pun dah ada. Ini satu. Maknanya Allah Ta'ala menekan mereka, dan tekanan ataupun ayat ini mereka tidak boleh berpaling. Dan yang orang panggil pukul habis. Allah Ta'ala hentak mereka, wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasul, ila akhir ayat. Sadaqallahu alaihi wasallam.